Soalan nombor 4 pun ada konsep-konsep sudut pedalaman dan sudut perluaran yang bertentangan dengannya. Okay, jadi sudut X ini adalah sudut perluaran dan sudut pedalaman yang bertentangan dengannya adalah di sini. Iaitu di sini juga adalah nilai X sebenarnya. Okay? Alright. Jadi kalau kamu kurang pasti tentang itu, kita boleh menggunakan satu-satu untuk dapatkan X daripada gambar rajah yang berlainan. Jadi apa yang cikgu akan buat di sini ialah, kalau kamu tak nak tandakan sini X, tak masalah. Eh? Jadi di sini kita labelkan dulu 90 darjah. Jadi kerana apa? Sebab ni diameter. Jadi SQ diameter. Jadi S dan Q pergi pada R akan menghasilkan sudut 90 darjah. Begitu je. SQ pergi pada P akan menghasilkan sudut 90 darjah. Jadi cikgu akan tunjukkan, walaupun sebenarnya adalah 6.2D ni untuk menunjukkan kaitan antara sudut perluaran dan sudut pedalaman yang bertentangan. Tapi kita akan tunjukkan bahawa, cikgu akan tunjukkan bahawa sudut sini adalah sama sudut sini dengan dua cara. Pertama, kita akan gunakan 90 darjah sini. Jadi di sudut sebelah sini yang sedikit ni, nilai Y adalah 180 tolak 90 tolak 36 sama dengan 90 tolak 36, iaitu 54 darjah. Dan dalam segitiga di sini, sudut 90 darjah, dua bahagian ini iaitu nilai Z, di sini pun nilai Z akan dapat 90 darjah juga. Tapi bukan ni, satu Z ni 90 darjah, tapi nilai jumlah nilai Z ni. Ataupun cikgu kira, buat kiraan Z tambah Z, iaitu dua sisi ni yang sama, tambah 90 sama dengan 180. Jadi 2Z tambah 90 sama dengan 180. Jadi nilai 2Z sama dengan 180 tolak 90. Jadi kita 2Z ialah 90. So nilai Z adalah 90 bahagi 2, iaitu 45 darjah. Jika kita tahu di sini ialah 45, kita boleh menggunakan konsep garis lurus. Okay, kalau konsep garis lurus iaitu TS, TS pada sudut S ini adalah 180, iaitu X tambah 45 tambah 36 sama dengan 180. Jadi di sini 45 tambah 36 ialah 81. Jadi X tambah 81 sama dengan 180. Jadi nilai X ialah 180 tolak 81, iaitu 99. Cara kedua, iaitu kita, macam cikgu tahu tadi, nilai X di sini adalah sama dengan nilai di sini. Mari kita tengok adakah nilai di sini sama, iaitu Z kita dah tahu 45. Okay, jadi seluruh sudut sini adalah sudut bertentangan. Sudut pedalaman dalam sisi kitaran segi 4 dan sini dulu sudut perluaran. Jadi di sini berdasarkan gambar rajah ni, nilai X adalah Z iaitu 45 tambah Y iaitu 54, iaitu 99 darjah. Okay? Jadi kamu boleh menggunakan apa-apa teori je untuk next time. Tapi yang ni cikgu kena beri stress tentang bahawa sudut di sini sudut perluaran dan sudut di depan ini sudut pedalaman yang bertentangan dengannya, dan nilai kedua-dua sudut itu mempunyai nilai yang sama.